Hello, hello guys, welcome to Mr. Idea Bodoh. Untuk video kali ini adalah tentang seorang Amoy Honda Civic ini. Dia guna bahasa Melayu sao. Ada sepatang apek motor ini tak pakai helmet. Dalam bawa motor lawan arus di atas jalan besar terlangkah kereta Amoy. Dan masih naik angin sarakan Amoy langkah dia, bye. Alasan apek ini kata, kau bawa kereta, mata sepek tak tengok jalan terlangkah orang. Kau yang salah lah. Amoy pula sao balik katanya, ini jalan one way ma, jalan besar ma, dahlah kau tak pakai helmet, aku report kau. Yang lucunya, apek kata dia nak juga ambil gambar nombor plat kereta Amoy dan report polis. Hello apek, kau jangan buat lucu ma, lebih baik kau jujur, kau ambil gambar nombor plat kereta itu nak pergi tikam nombor kan. Ini Cina kado dengan Cina, tapi guna bahasa Melayu. Ini betul-betul jiwa Malaysia ni. Jom kita saksikan video ni. Lu baru si salah. Ini salah tau. Lu tengok ah, one way saja ini orang. Dia sana mai sini longgar saya lagi mau lari. Longgar luar kau hoa. Wei, cengau. One way sini boleh mai ya? Boleh mai sini tak? Tak apa, lepak. Lu ki lepak lu eh, ai lepak wa mai. Ah, lu lepak lu, lepak wa. Lu bawa wa cia ka. Saya cikgu saya suruh, saya tak tahu lah. Saya tak tahu siapa, saya lepak. Saya tahu lagi lepak lah, saya lepak pun lah. Saya lepak, saya lepak lah. Lain lah. Saya tak tahu. Mana boleh main sini, wang ni lagi mah kacau-kacau. Saya tak tahu, saya tak tahu. Saya tak tahu, saya tak tahu. Saya tak tahu, saya tak tahu. Wang ni lagi mana yang saya? Okey, lagi lepak. Lu gau. Lu bau gau lah. Lu bau gau. Lu gau. Lu gau lah, lew lah. Wan le lagi macam ini yo, kau tak langgau. Helmet mentara lagi mau cakau. Ayo. Apa kabar Raden? Kabar 402. Abang Raden nak minum berapa? 402 RM10. 402 RM10. Iya, nomor 10 402 RM. Berapa? Bukan. 402 RM10. Oh. 402 Sapia. 40 Sapia. Empat kosong sapi ya. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.